guys. Kau tengok tu guys. Aku suruh tanggalkan barang-barang ni mah. Tidur. Benda lah dia. Guys, kikih body Amar ni guys, lepas bakar guys. Gelak lighting guys. Ini dia owner dia. Gelak tu lah lighting. Okay guys, biasa Amar kepelas dengan ketah pasir ni Amar dengan air Amar. Dengan air. Ini bloody. Ini Amar. Lighting tak okay. Nadim plus-plus dulu mah. Ready team. Kita spray mah. Hooray! Oh, 2, 3. Wow, wow, wow. Guys, ini apa? What's up? What's up mah? Guys. Hooray! Guys. Guys. Amar jadi orang pertama mah untuk projek 31 Ogos ni mah. Jadi sekarang nak sembuh besar dia dululah ni mah. Ah, inilah dia mah. Nak sembuh besar dia dulu ni guys. Okay guys. Yes. Kau nak buat kala apa ni mah? Masih. Okay guys. Okay guys. Yang ni mah, diorang dah bersepakat mah. Diorang dah meeting masak-masak mah. Diorang nak buat spoon guys. Yeah. Tapi spoon diorang ni mah, kat depan tu mah, red candy. Dan ni silver. Yang belakang tu red candy guys. Hooray! Nah, dia spoon-spoon yang diperlukan tu guys. 4 tank saja guys. Okay, Amar. Yang tu clear guys. Bagian last mah. Candy red guys. Silver guys. Yang tu putih guys. Untuk sembuh game dia nanti guys. Okay guys. Okay guys. Sekarang nak sembuh dah ni mah. Body ni mah. Kita sembuh silver dulu guys. Okay guys. Silver guys. Kasiang. Bye-bye. Oh, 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 panasnya guys. Embun. Tapi bagus panas-panas ni guys. Okay guys, ni body biska mam. Nak sembuh takdir tu guys. Amar. Okay, sekarang nak tepek lah ni mah. Okay, yang silver tu mah jadi colour mega red candy ya, mau. Okay guys, kan nak tampal lah ni kan. Guys, dah nak sembuh ni guys. Biska Amar ni guys. Tak sabar tu. Oh, tengok. Ni candy cat guys. Wah, guys, nak sembuh ni guys. Okay. Okay guys, 10 minit sudah berlalu ni guys. Kena tanggalkan ni lama. Tas ni dulu guys. Okay guys. Angkat hati-hati guys. Yeah. Depan pula ni guys. Yes. Guys, sekarang nak tanggal ketah ni guys. Ni kita ada Amar. Ma, dia duduk depan Amar. Okay. Ini dia guys. Up. Jiru air tu guys. Ma, lihat tu Ma. Dia ke jiru air tu. Okay, Amar. Kita balik lagi. Okay guys. Terus slow, layang-layang guys. Tu dia guys. Tu ramai Amar guys. Sebelum ni mah. Ni mah.
Okey guys, wah, datang jelas di situ guys. Pun sini mah. Oh, woi, cantiknya guys, macam tuan meng guys. Meng tu, tuan meng guys. Terus slow mah. Wah guys, nampak tu guys. Tuan meng guys. Wah, guys, kelihatan jelas di situ guys, tajam-tajam guys. Guys, kau nampak tu guys. Guys, jelas guys, kelihatan kat situ guys. Wah guys, padu guys. Mama, betul nak ikut ramah. Guys, okay guys. Meh, mah, tak air mah. Tak air mah. Guys, bilangin guys. Nak hujan guys, nak ribut guys. Guys, cerai. Terbang. Data jelas di situ guys. Akhirnya guys. Siap guys. Terbang guys. Masih baik dah sembuh guys, cepat sembuh guys. Rancangan nak restore untuk 31 Ogos nanti guys. Color rahsia. Guys, suasana rancak kat sini guys. Suasana rancak kat sini guys. Hooray! Yes. Okay guys, ma. Guys, ma, kau nak buat apa ni ma? Nak spray kat apa ni ma? Red candy. Red candy. Candy. Okay, spray ma. Berani tak nampak ah, berani ah. Sini ah. Okey. Berani ramah, sini mah. Mah. Berani sini, ah, mari sini, mari sini. Set. Okey semua. Okey mah. Semua. Oh, wah. Okey guys. Lah ujang tu sebelah sana tu guys. Tapi masih lagi buat konten guys, spray guys. Sini. Nak hujan ni guys, kilat guys. Masih buat konten lagi guys. Liquid guys. Dua, okay guys. Dua, tinggal dua. Buat dua. Okay guys, aku masuk solat dulu lah guys. Okay guys. Guys, dua, tinggal dua. Buat dua, tinggal dua. Dia guys. Yes. Kasihan. Bye bye.